Akid dari mana ni? Daripada Johor. Daripada Johor. Okey. Akid rasa macam ni okey tak? Okey. Okey. Rasa berdepan ke apa-apa? Tak ada ya? Ha, tak ada. Berani. Memang niat dah lama. Dekat sini antara yang murah lah. Akid senang aja kan? Betul. Alhamdulillah. Tahniah Akid ya. Masya Allah. Okey, jom boleh duduk dah. Okey, Akid cuba tengok jam pukul berapa? Pukul 9.45. Ya, alhamdulillah. Okey, tulisan dekat dinding sana boleh nampak? Boleh. Good. Alhamdulillah. Okey. Sangat best. Kejap je. Nampak dengan jelas. Jadi sangatlah. Tahniah Akid ya. Senang aja kan? Betul, senang. Ya. Mata baru ni, Masya Allah. Semua sangat baik, ramah, sangat biasa lah. Datanglah ke Iconic. Iconic the best.